Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Current Sphere MY. Pernahkah Anda terfikir dari mana datangnya duit yang parti-parti politik kita guna semasa pilihan raya? Siapa yang bagi dan apakah balasan yang mereka dapat? Nah, hari ini di dalam video kali ini kita ingin ulas, kita ingin bercerita pasal satu isu yang sebenarnya sangat penting tetapi selalu digelapkan, yaitu isu dana politik. Baru-baru ini Gabungan Rakyat Sabah ataupun GRS buat kenyataan tegas yang mereka inginkan rang undang-undang dana politik ini dibentangkan segera. Tetapi adakah ini benar-benar ikhlas ataupun sekadar strategi politik mereka? Mari kita ulas isu ini di video kali ini. Baiklah, baru saja 5 April yang lepas Setiausaha Agung GRS, Datuk Seri Masidi Manjun, dalam satu rumah terbuka Aidilfitri Anjuran Kerajaan Negeri di Sabah International Convention Center ataupun SICC, bagi kenyataan bahwa GRS secara keseluruhannya memang menyokong dan mendesak supaya RUU dana politik ini dibawa ke parlimen. Dia berkata memang dari dulu itu pendirian mereka. Menurut beliau, mesti ada definisi yang jelas tentang apa itu dana politik dan apa yang dikira sebagai sumbangan politik yang besar. Lagi jelas, lagi bagus, supaya tidak timbul syak wasangka tentang dari mana datangnya dana sesuatu parti politik itu. Kenyataan ini muncul selepas laporan bertarikh 3 April menyatakan 3 parti komponen dalam GRS, yaitu Parti Gagasan Rakyat Sabah, STAR, dan juga LDP. Semua mendesak agar kerajaan mempercepatkan pembentangan rang undang-undang tersebut. Mereka mahu agar had sumbangan diperkenalkan dan dana tanpa nama atau identiti diharamkan. Bukan itu saja, mereka juga ingin supaya masyarakat awam dan organisasi masyarakat sivil turut dilibatkan dalam proses reformasi dana politik ini. Maksudnya bukan hanya pemimpin politik yang tentukan undang-undang, tetapi suara rakyat juga akan diambil kira. Mereka turut membangkitkan satu perkara yang penting, yaitu Malaysia tidak mempunyai undang-undang khusus yang jelas tentang dana politik. Dan ini membolehkan berlaku banyak kekaburan dan ruang untuk penyalahgunaan. Coba bayangkan, ada perniagaan atau syarikat besar hulur berjuta-juta ringgit pada satu parti politik. Tetapi sebab tidak ada undang-undang yang jelas, benda itu boleh dikira sumbangan ikhlas. Sedangkan mungkin ada niat yang tersembunyi. Tambahan pula, dalam mahkamah, kalau ingin sabitkan kesalahan rasuah berkaitan dengan dana politik, pendakwa kena buktikan tanpa keraguan munasabah bahwa penerima itu mampu atau akan memberi alasan. Barulah boleh dikira sebagai rasuah. Coba teka berapa banyak kes yang sangkut, yang akan sangkut sebab benda ini. Lagi panas, mereka juga kaitkan keperluan RUU dana politik ini dengan kontroversi perlombongan nadir bumi di Sabah. Kamu mesti pernah dengarkan isu itu sebab ramai pihak termasuk NGO dan komuniti tempatan sendiri membantah sebab dakwa proyek itu lulus tanpa proses yang telus dan tanpa rundingan awam. Jadi ada kemungkinan bahwa dana politik memainkan peranan dalam kelulusan proyek-proyek macam ini. Sumbang dulu, lulus proyek kemudian. Nah, begitukah? Seterusnya, selepas itu pada 4 April, 2 lagi parti politik tampil menyokong usaha mempercepatkan RUU ini. Parti Keadilan Rakyat PKR, mereka berkata yang RUU ini penting sebab boleh lindungi ahli politik dari terjerumus dalam transaksi-transaksi yang mungkin dikaitkan dengan rasuah. Mereka juga cadangkan supaya setiap sumbangan ada had maksimum, diaudit dan juga direkod dalam penyata keuangan parti. Itu barulah betul-betul telus.
Bukan yang macam sekarang nih, sebab banyak betul yang main sorok-sorok ataupun kalau Sabahan bilang main tapuk-tapuk. Nah, sembunyi-sembunyi. Baiklah, pemuda APKO pula kata RUU ini adalah langkah penting untuk pulihkan semula integriti di dalam politik negara. Mereka percaya yang rakyat, terutamanya anak muda, berhak dapat kerajaan yang bersih dan bertanggung jawab. Dan kita pun tahu anak muda zaman sekarang sudah tidak mudah kena kelentong. Sebab dia orang ini lebih kritikal dan mahukan fakta, bukan sekadar janji-janji manis saja. Tetapi di dalam semua ini ada satu kenyataan penting yang kita tidak boleh abaikan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Othman Said sebelum ini pada 6 Mac mengumumkan satu jelajah seluruh negara akan diadakan untuk kutip pandangan rakyat tentang RUU dana politik ini. Katanya mereka ingin dengar dari pengundi dan juga daripada pihak-pihak yang biasa menderma kepada parti politik. Tetapi apa yang buat kita tertanya-tanya ialah Azalina juga ada cakap bahwa mungkin sukar untuk RUU ini diluluskan sebelum pilihan raya umum yang akan datang tidak lama lagi. Dan disinilah mulanya persoalan yang kita kena kupas lebih mendalam. Sebabnya, kalau semua parti bersetuju dan rakyat pun mahu, kenapa susah sangat mau diluluskan? Adakah terdapat pihak-pihak tertentu yang tidak mahu periuk emas mereka diganggu? Nah, dana politik ini bukan benda yang kecil. Ia boleh menjadi alat untuk mengawal kuasa, membeli pengaruh, dan selindung agenda-agenda tertentu. Jadi kita kena tanya, kenapa GRS dan parti-parti lain baru sekarang bersuara dengan lantang? Adakah ini sebahagian dari strategi untuk menaikkan image menjelang pilihan raya nanti? Atau adakah mereka betul-betul ingin buat satu perubahan yang besar? Sebab isu dana politik ini bukanlah baru. Dari zaman 1MDB sampailah kes Mahkamah Najib Razak, rakyat sudah lama menjerit-jerit meminta ketelusan. Tetapi bila kes perlombongan nadir bumi di Sabah timbul dan nama-nama tertentu dikaitkan, tiba-tiba baru muncul suara ingin mempercepatkan RUU. Apakah pandangan Anda? Dan satu lagi yang kita tidak boleh abaikan, yaitu RUU ini boleh menggugat banyak pihak, tidak kira kerajaan maupun pembangkang. Bila semua sumbangan politik perlu dilapor dan diaudit, ramai yang mungkin akan rasa panas. Tidak kira siapalah, kerajaan pusat kah, kerajaan negeri kah, ataupun tokoh-tokoh lama yang sudah biasa main sistem ini, confirm mereka akan rasa panas. Soalannya sekarang, adakah rang undang-undang ini akan betul-betul dibentangkan atau cuma menjadi topik manis untuk dijual pada rakyat sebelum PRU? Atau ini cuma alat ingin menekan pihak lawan dan tutup kelemahan sendiri? Dan yang paling penting, adakah rakyat akan terus dibohongi dengan retorik ketelusan yang hanya tinggal slogan? Kamu rasa macam mana? Wajarkah atau tidak kerajaan mewajibkan RUU ataupun rang undang-undang dana politik ini dan dibentangkan lalu diluluskan sebelum PRU nanti? Atau adakah ini semua hanyalah permainan persepsi politik semata-mata? Dan coba kamu teka, siapa agaknya yang akan menjadi paling gelabah kalau rang undang-undang ini benar-benar dikuatkuasakan? Nah, jadi jangan lupa untuk kongsikan atau ulaskan pandangan dan pendapat Anda di ruangan komen di bawah. Sebab kita ingin tahu suara rakyat Malaysia. Oleh itu jangan lupa tekan like, subscribe dan share video ini. Kerana kita tidak boleh terus diam apabila yang dipertaruhkan adalah masa hadapan politik negara. Baiklah, kita jumpa lagi di dalam episod yang seterusnya hanya di Current Sphere MY, suara rakyat bukan suara propaganda.